Baju baju gendang lo kok. Assalamualaikum. Assalamualaikum, dengar tak? Dengar. Dengar, dengar. Saya dengar. Saya yang tak dengar kamu. Kamu dengar saya tak? Dengar, dengar tak? Dengar. Dengar, dengar. Dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum and good morning. Okay, so salam. Ni first time kamu pakai Zoom ke ni lah? Sebelum ni dah ada? First time, sir. Lecturer lain first time. Ada lah kan. So, saya bila COVID-19 lah tu, start-start ODL memang saya start pakai Zoom lah. Kan? Sebab yang paling famous waktu tu adalah Zoom, bukan Google Meet. Long sebut, okey, pakai Zoom, kan? Mula-mula dululah, tahun bulan 3 dulu kan? Bulan 3 dulu kita start ODL lho. Eh, bulan 3 pula, bulan 6. Bulan 6 lah. Bulan 3 kamu masuk kan? Bulan 3 lah. Bulan 6 dah nak exam. Kemudian, Zoom ni ada masalah dengan security lah, security. Okay, so, kita takut kenapa apa-apa jadi dekat handphone kita. Kan, risau kan. So, memang saya stop pakai Zoom lah. Takut security breach. Kan, dekat handphone, dekat komputer. Security dia ada leak sikit. Isu dia ada isu. Tak tahu, tapi memang ada isu lah. Lepas tu dengan UiTM dapat yang Google Meet punya tu, and then ada establish Webex lah. So semua saya pakai. Alhamdulillah saya dah pakai banyak lah. Google Meet, Webex, Microsoft Team, kemudian dengan Jitsi lah. Jitsi yang open source ni. So awal Sam kita pakai Webex kan? Ingat tak? Webex. Webex ni rupanya dia dengan Zoom ni lebih kurang. Nampak dia punya kualiti pun ada. Kan, cuma dia kena ada option untuk optimize video ataupun dokumen punya view. Dia kena pilih lah. Dekat Zoom ni saya tengok macam dia auto je kan. Ada juga. Dia kata optimize for video, ada juga. Maksudnya dia cuba record frame per second tu lagi banyak lah, supaya dia dapat smooth video. Recording dia pun pergi dekat 1080p Full HD. Yang tu kau faham tak? 720p. Faham. Yang ni dia dengan Webex boleh pergi 1080p. Setakat ni lah yang saya nampak. Dia dengan Webex pergi Zoom dengan Webex boleh pergi 1080p. Okay, malangnya Webex tak bertahan lama dengan saya sebab komputer hang. Tak faham, saya tak faham kenapa hang kan. Sebab nak kata sebab saya pakai OBS ni pun, yang lain pun saya pakai. Dia terlalu pakai banyak guna internet. Kalau lain tak okey selalu terputus kan. Nah, so dia sama macam Webex lah rasanya. Kan dia pakai internet banyak lah sebab dia nak kekalkan kualiti dia tu. Tapi dengan laptop saya
setakat ni saya pakai Zoom okey pula kan, ataupun yang lain-lain okey dengan OBS ni. Dengan Webex kan ada masalah. Alright, so hari ni kita continue presentation je lah kalau ada. Nak panggil nama seorang-seorang ke? Volunteer boleh saya? Volunteer lah, cepat sikit kan. Fatin, semua orang dah cukup. Akhil ada tak? Aku tak nampak. Saya, nama Akhil ada ke saya? Tak nampak lah saya. Nama? Akhil Anwar. Akhil Anwar. Akhil lah ada. Belum. AQIL tak ada eh? Dia masuk ke? Tak nak masuk ke? Ha, dia belum masuk eh? Dia dah, dia dalam kelas ni tapi tu lah. Dia takut baru install lah. Install dia lama juga lah. Dia tak ada web client punya ni kan? Dia semua pakai installation kan? Webex still ada webnya. Sir, kalau tengah tunggu, sebentar tunggu Akhil ni, bagi grup saya present dulu boleh? Okey. Kamu punya grup dah cukup kan? Dah cukup. Alright. Kita bagi laluan dekat Fahidi dulu lah. Silakan. Tak boleh share screen. Kata host disabled attendee sharing screen. Alamak. So ini dia punya kelemahan dia tu. Dia kata apa? Share screen ada masalah. Dia kata host disable. Oh, maksudnya saya kena able dululah baru boleh share screen tu lain. Oh, option ah. Kat mana option ni? Everyone sharing option. Who can share? All participant. Who can start sharing when someone has share? Dah. Lihat. Saya agak tengahkan tak boleh. Okay. Nampak tak? Nampak. Okay. Prof. Assalamualaikum. Saya dengar. Dengar. Ini group project kami. Kami buat Club of the Semester Awards. Project ni the project description, we aim to create a voting system where club can be voted according to the student choosing. So every club ada award dia sendiri. So student semua boleh pilih club mana dapat award yang mana. Right. Jadi when the voting process is over, the winner of each award category can be viewed from the system. The award is a one-time event every semester at the end of the lecture week. So this Club of the Semester Award will encourage more clubs to create better activity for students. And now for our team member, our project manager and database designer, Muhammad Faidi Akif, programmer, me, Ahmad Khairaiman, and our second programmer, Nuris. And now for the ERD by Nuris. Okay, saya dengar. Dengar. Okay. ERD ni ada tiga field, ada club, vote dengan student. Vote tu sebagai bridge sebab dia many to many. So dalam club field ada 13 attribute. And dekat club field ada attribute dengan nama count tu sebagai running variable untuk store dengan calculate number of vote. Okay. So dalam vote
ada tiga variable. Dua daripada tu foreign key. Daripada and satu lagi foreign key daripada student field. Dekat student field ada 12 attribute. And student field akan admin dekat student field tu akan assign password. So student status, vote count and vote allowable sebagai running variable macam field dalam, dekat club field tu. Okay, so expected screen saya serah kepada Fidi. Okay, saya boleh dengar? Okay, so kita punya program ni mula-mula bila user kat program ni akan keluar apa ni, form login. Lepas tu kalau nak isi, dia akan isi student punya ID dan tekan get password. Bila tekan get password akan keluar QR code. QR code ni bila scan dia akan linkkan ke website Microsoft yang perlu pakai student punya email, and then akan dapatkan password daripada situ. So dekat situ macam sebagai security lah, tak boleh apa ni suruh kawan vote kan untuk kita ataupun orang yang kita tak kenal akan masukkan kita punya student ID and then boleh vote ke untuk kita. So dekat situ macam sebagai security. And then next is dia akan keluarkan form tunjukkan kita dah vote atau belum. So kita akan tekan press to vote dan keluar voting tab. Dekat voting tab ni, voting punya menu ni dia akan keluar banyak-banyak jenis award. Okay. And then boleh tekan vote untuk award tu lah. And then once kita dah vote award tu, dia akan displaykan gambar ataupun logo club yang kita dah vote. So dekat situ kita user dah tahu yang dia dah vote untuk club tu. Jadi selagi kita ataupun selagi user tak tekan submit button, selagi itu dia boleh ubah dia punya option. But once dia dah submit, dia dah tak boleh ubah lah. Dia akan keluar satu form ni, form dia akan berubah jadi thanks for voting and then keluar QR code. QR code ni kalau scan dia akan bawa ke lagi satu form, dia akan inform lah sama ada winners sudah announce ataupun belum. So kalau selagi moderator belum publish pemenang dia, dia akan keluar form winners will be announced soon. So untuk kat once dia dah login, dia akan ada punya status tab juga. Kat status tab ni akan display semua information user. Dan ada satu information ni, nama dia information status. Dekat information status ni, dia akan display sama ada dia dah vote ataupun tidak. Kalau dia belum vote, tak QR code ni takkan tunjuk lah. Dan kalau dia dah QR code ni, di mana kalau scan akan keluar print slip untuk dia dah vote untuk club yang mana. Jadi misal kata kalau user log out and then dia log in balik, tapi dia dah vote, dia akan keluar balik. Dia akan keluar form yang ni. So dia tak boleh vote lagi sekali. Vote tu dah muktamad lah. Untuk moderator punya form pula, moderator punya expected screen, dia boleh add, dia boleh view, dia boleh add club dan dia view student dan club. Kalau add club, macam biasalah dia akan inputkan semua club punya information dan dia tak boleh edit dan tak boleh delete. So once dah add, dah club tu tak boleh tarik diri lah. Dan untuk view punya tab, dia boleh view student mana yang dah vote. So dekat student punya tab tu akan keluar lah status-status student yang dah vote ataupun belum. Dan untuk tab club pula, ada banyak-banyak jenis award yang kita dah sediakan tadi. So once kita dah tekan butang award tu akan display semua club dan bilangan vote yang diorang tengah hold. Dan dekat situ akan display juga club yang paling banyak vote. Dan dekat bawah sekali ni ada butang publish. So bila moderator tekan publish punya button, dia akan finally dia akan update punya ni lah award apa ni, result yang club dah menang. So kalau one student scan QR code ni, dia punya menu ataupun form ni akan update lah kepada club mana yang dah menang, which is the result. Okay, saya rasa itu saja daripada kami. Terima kasih. Soalan? Nak tanya tentang IELTS? Tanyalah. Kan korang punya ID tengok cap?
ada club vote dengan student. So moderator tak ada ke dia punya tu? Tablet. Moderator tak ada sebab dia macam MPP tau. So kalau kita kalau MPP login, MPP contohlah moderator dia MPP. Dan MPP adalah daripada kalangan student. Jadi kalau MPP yang login dia akan detect tu adalah student punya apa ni? MPP punya ID. Dia akan bawa ke moderator punya tab lah. Kalau student biasa macam kita yang login, dia akan bawa ke tab yang ni. Tab yang lagi satu yang untuk student voting ni. Jadi kalau kita ikut logik kat sini, MPP tak boleh vote lah. Jawab tak? Jawab, jawab. Lagi soalan? Maksudnya itu kena ada level, tambah satu attribute lah, level user lah kan. Untuk kat student tadi kan. Macam mana tu sir? Dah ada, kita buat level 1 student biasa, level 2 dia dah jadi MPP. So bila dia check level sama dengan 2, maksud dia adalah MPP lah, contohnya macam tu. Okay, faham. Student punya table lah, macam tu lah. Okay, saya tengok ni quite complicated. So saya advise kamu bermula dengan strike button dulu. Maksudnya tekan button terus pergi. Jangan buat jangan buat if else lagi. Faham tak? Form kamu nak klik ni, dia akan check ni kan. Kemudian dia akan pergi dia akan pergi ke next form kan. So biasanya kamu buat straight button, kamu tekan terus pergi ke next form dulu. Okey, boleh. Kita buat semua macam dulu sampai habis nampak dia punya result. Kalau kata ada yang if else, so kamu sediakan satu lagi button temporary untuk yang klik dia pergi as form yang berlainan. Dia yang as dia lah kan. Faham tak? Faham, saya faham. So dia akan pergi ke next form yang berlainan. So maksudnya temporary button tu bila dah logik kamu dah berjaya, kamu just klik kanan disable je lah. Tak perlu delete pun button tu. Kita boleh hidekan button supaya bila kita debug nanti button tu dia muncul balik. Bila klik dia direct pergi ke S tadi. Kan button kita boleh hidekan kan dalam VB kan. Kita boleh. Lepas tu kita boleh hide. Lepas tu bila kita time kita nak debug, kita boleh unhide kan. So bila kita klik dia terus pergi. Tak perlulah dia nak pergi masuk check apa nama logik dia if else kan. Dia pergi direct. So group line pun samalah, kamu boleh start macam tu. Maksudnya kita direct je klik jadi. Maksudnya dia tak pergi check lah if else kan. Ha. Baru nampak kita punya flow. If else kita akan masukkan kemudian. Letak kamu stress dekat if else, form yang lain tak siap-siap. Waktu yang saya risau. Betul tak? Alright. Okay, thank you. Very good idea. And next group. Dah ada dah kan? Cukup korang dah kan? Oh Batin? Tak cukup lagi? Seorang lagi? Sir? Ya, ya. Okay. Group Mazlin. Boleh. Okay. Saya nampak. Hello. Ya, dengar. Tu. Okey. Ini masalah online ni. Bila kita cakap kita tu jangan dekat seorang-seorang. Saya dah alami. Kita cakap. Okey.
Okay, sir. Ya, Sophia. Michael, saya dengar. Dengar. So, nama group kita orang is the Award Hunter. So, project kita is Year Ace Movie Award. So, kita orang ni buat award untuk movie macam movie of the year. So macam dia setiap tahun Waters to award dia favorite movie. Waters ni kalangan budak UiTM je. So kita orang macam buat ikut macam tu lah. Okay, so saya pass kat Masih. Okay. Untuk team members, kita punya team leader is Sophia Risa. Saya Mazlin sebagai system designer. Lepas tu untuk programmer, Akila dengan Muna Aisyah. So sekarang saya nak present untuk system flow pula. Dalam sistem kami ni ada tiga jenis user, admin, moderator dengan student. Untuk admin, first kali dia akan log in dalam sistem. Lepas tu dia akan appoint new moderator. Lepas dia dah appoint, moderator tu akan log in and moderator akan add student details, movie details dengan categories. Okay, lepas tu admin akan view result voting and after result, after dah dapat result, dia akan display. Untuk student pula, dia akan check details before dia login. Details tu dia dapat daripada moderator yang masukkan. Lepas tu after dia dah check, dia akan create password sebab dia nak kena vote. So lepas dia dah create password, dia dah login, baru dia akan vote. Itu je. Okay. And attributes, Sophia. So kita orang ada dia empat. First, the moderator. Moderator ni mod ID dan mod password. Masa register, so moderator akan masukkan ID dan password. Okay. And then admin. Admin pun sama, dia akan masukkan admin ID dan admin password masa register. Sama juga dengan voting. Voter, voter masukkan metric number, phone, email, voter password, and movie. Movie ni attributes dia kita ada 6. Contohnya kita ada pilih genre 3, fantasy, sci-fi and horror. So fantasy list ni dia kind of movie lah semula. And then yang boot tu, yang sci-fi boot, fantasy boot dengan horror boot, itu salah tulis. Yang tu untuk total boot korang. Okay, that's all. So next, expected output. Lepas kat Muna Aisyah. Akila. Okay, untuk apa? Dengar. Ni entry page dia, kita ada admin dengan voters. Voters. So kalau kita tekan admin, dia akan keluar ni. Admin kena masukkan ID dengan password. So next. Kalau masukkan, kalau tekan voters. Okay. Dia akan keluar dekat student form. Minah? Lepas tu untuk moderator form. Untuk moderator form, nanti dia akan masukkan matrix number, phone number and email. Lepas tu then student boleh log in.
Untuk student form voters boleh log in, dia boleh masukkan matrix number, password and dia boleh vote untuk choose category, category 1, 2, 3, 4, 5 untuk movie category, so dia boleh vote. Lepas tu, expected out menu, kita ada file, edit, help and about. Lepas tu, expected output, ni expected result dia. Dia akan keluar nama dengan total vote. Thank you. Ada soalan? Nak voter registration je? Apa dia? Voter registration. Okay. Ni. Tertinggal password. Ha? Tertinggal password. Oh tak, ni moderator. Oh, means moderator yang akan votekan, masukkan password tu generated, inilah sistem generated lah. Ha, betul. Ha, okay, okay, faham bang. Okay, good question. Kan, itulah kita tak pasang lah benda ni. Alright, so okay. Good project. Boleh boleh okay. Teruskan. So maksudnya dekat table nanti pecahkan yes, table movie tu ada dua lah, satu movie kategori, satu lagi movie ataupun genre ada kan. So dia lain lah. Sebab kita ada kategori-kategori kan. Kita dia lain kan. Dia ikut genre lah kan. Okay. Alright, so thank you, good project. Next. Okay, thank you, sir. Dah cukup lah orang? Dah. Silakan. Assalamualaikum. Salam. Okay. Buka Google. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today, our group will present about RX e-voting. Okay, pergi dulu next. Okay. Alright, so we're gonna tunjuk team members dulu. Okay. Me, myself, I'm Danish and I'm the software engineer. We have Nazmi, the developer. Firzana as the programmer. Akil as the database administrator. And finally, Fatin as the project manager. Kalau kita tengok simbol dekat toilet tu kan, dia ada skirt kan kalau perempuan? Back. Simbol kat dia. Ya, betul. Oh. Okay. Alright, next. Okay, so brief explanation dulu. So this system is about one of our UiTM existing club. It is RX lah, Arena of Science Computer. So system ni dia will the voting system lah. So dia akan determine the hierarchy daripada dia punya pengerusi. Timbalan 1 dan timbalan 2. So ada 3 hierarchy kan. So nanti yang paling tinggi akan dapat atas, paling atas lah. And the candidates, calon-calon dia is among the members of RX Club. And for the voters pula, voters will have only satu kali je untuk vote. So now that's all for brief explanation. And next I will lepas tu Akil. Okay, untuk system flow. Ni flow project yang kita orang buat. So ada 4 function. Function first, moderator. So pakai software ni ke? Ni online kan?
Online. So untuk moderator, bila dia akan keluarkan moderator login form, so moderator boleh input moderator punya ID dengan password. Lepas tu dia akan check ID dengan password tu betul ke tak. So kalau betul, dia akan login. Dia akan pergi ke function moderator login. Okay, moderator login dia ada dua function yang dia boleh buat, iaitu admin dengan manage voter. So admin ni untuk moderator tambah admin baru. Dengan manage voter ni, moderator boleh tengok lah kalau ada voter yang fake ke apa kan. Okay, untuk verify lah data tu betul ke tak. Okay, kemudian kita ada function admin. Admin boleh tambah jap. Okay, ni untuk login admin. Okay, bila admin dah login, dia akan keluarkan. Admin boleh boleh buat dua function, iaitu tambah candidate dengan manage candidate. So untuk tambah candidate, dia akan keluarkan form add candidate. So admin boleh input semua data yang candidate perlukan. Lepas tu dia akan store ke database. Lepas tu untuk manage candidate, admin boleh update detail tentang candidate tu. Untuk voter pula, voter boleh voter kena sign up, lepas tu kena log in dulu. And then bila voter dah log in, okay, dia akan display voting form, iaitu semua data yang ada dekat database candidate. So voter boleh vote gunakan candidate ID. Lepas tu dia akan store ke dalam database. Untuk function show vote, moderator dengan admin je yang boleh tengok. So bila moderator ataupun admin dah login, akan ada button view vote. And then bila tekan button view vote, dia akan retrieve the total vote for each candidate dan display dalam view vote for. Okay, sekian daripada saya. Saya pass ke Fatin. Okay, untuk ERD, fail dengan keyboard, kita ada 5 fail and a keyboard yang okay. Siapa kena mute? Okay. Dia akan ada masukkan detail dia untuk password dengan email. Lepas tu kalau moderator ni adalah pengerus. Okay, untuk admin, maaf ya. Okay, untuk admin, yang admin ni adalah pelajar Rx tapi dia orang tak boleh vote. So admin akan login dengan sign up. Untuk moderator pula, moderator ialah guru penasihat. So moderator ni tugas dia macam akan overview overall system, sama ada admin yang masukkan rakan-rakan dia tanpa kebenaran ke untuk jadi kandidat ataupun voter. Okay, untuk kandidat pula, admin akan masukkan data kandidat. Data-data ni, and dekat admin tu nanti sekarang, dekat candidate tu nanti sekarang dia ada candidate vote, yang mana dia akan tambah total vote untuk setiap candidate. Dekat form,
moderator akan tukar tahun dia. So macam contohnya tahun 2019-2020 punya voting, dia akan tukar kepada tahun 2020-2021 punya voting. And voter pula akan masukkan voter punya attributes yang mana dia kena sign up. Lepas tu dia orang kena pilih kandidat mana yang dia orang nak. Saya akan pass ke Fiz. Okay, next slide. Hello. Okay, ni expected form dia. Firstly, dia akan keluar this page. Ada moderator, admin, voter. Bila tekan moderator, dia akan keluar form login. So, dia akan masukkan moderator ID, which is lecturer ID tu, and then masukkan password. Lepas tu dia boleh choose a year. And dalam function ni dia boleh view list student, admin and all. And then bila tekan admin punya form, dia boleh pilih sama dia nak sign up atau login. Kalau contohnya kalau ada admin baru, so dia kena sign up dulu and then login. So bila dah login, dia masukkan candidates punya details, ada full name, student ID, course, manifesto ni masukkan daripada notepad and masukkan gambar and then submit. After that, kalau tekan voter punya button, dia akan keluar dua juga, boleh sign up and login. So after dah sign up tu, boleh log in. Dia akan check semua. And then dia keluar nak vote punya form. So kalau nak vote, dia just tekan kat gambar. And then submit lah. Lepas tu. Ada button submit lah? Ke dia auto? Klik tu. Ada. Takut saya tekan dia keluar submit. Tak. Kalau tersilap tekan macam mana? So kamu buat ni lah. Are you sure? Dia akan keluar dialog box macam are you sure nak vote ni. So maksudnya kita patah balik ya, maksudnya kita tersilap lah. Okay. Nazmi. Bismillahirrahmanirrahim. Inilah expected menu untuk moderator. Sebagaimana Zana cakap tadi, first kali moderator login atas tu. Lepas dia dah login, dia akan keluar menu untuk form yang untuk kita tukar tahun. Lepas tu, next slide. Yang admin, dia akan keluar view dengan candidate pun view, voters view. Lepas tu okay. Untuk result. So kalau result, dia tekan dia gambar tu, dia akan keluar presiden atau vice presiden yang macam mana dia keluar untuk total vote. Lepas tu dia boleh log out. Seterusnya, expected menu untuk admin, dia boleh sign up dulu. Lepas dia kalau dia dah sign up, dia log in, dia akan keluar menu untuk candidate, voters, result dan log out. Candidate, voters, result tu dia sama macam moderator, cuma next slide. Cuma dia pun view juga sama macam moderator. Lepas tu result pun dia boleh tengok juga. Dan dia boleh log out. So untuk expected menu untuk voters juga, dia kena sign up dulu. Lepas tu dia log in. Lepas dia dah log in, dia tekan vote tu. Then dia akan keluar macam mana expected form yang Fizana tadi tunjuk, yang dia pilih gambar tu. Lepas tu dah dia boleh log out. Itu saja. Alright.
Okay, yang ni bila admin ataupun moderator tekan candidate view, dia akan keluar ni candidate list yang mana akan keluarkan semua data tentang candidate. Ni kita boleh tengok lah, dia akan susun mengikut vote yang paling tinggi ke paling rendah. Next slide. Okay, ini pula untuk voter list. Ni untuk kita check sama ada tak voter hantu ke macam tu lah. Ini pun keluarkan semua tentang candidate. Okay, yang ni pula bila dah keluar result, dia akan keluar macam ni. So dekat sini kita orang akan maybe akan guna label candidate position dengan candidate akan tukar. And lepas tu kita akan letak gambar dia dekat result tu. Ni untuk setiap pengerusi timbalan satu, timbalan dua. Okay, that's all. Ada soalan? Daripada grup kan? Ada soalan ke? Sampai tak ada soalan nak tanya kan? Okay, so good. Okay, very good. Thank you. Ada soalan lah kan? Soalan pun sama je, nak tanya benda yang sama kan? Alright. So group yang mana tak cukup nanti kamu present selepas pukul 10 nantilah. Mungkin takkanlah dia orang tak bangun-bangun lagi kan, sampai pukul 10 pun tak bangun lagi kan. Menali yang tak cukup tu. Boleh ya? Okey, terima kasih Azza. Tak apa, sebelum saya tak tanya dulu. Terima kasih. Alah, kalau ada kelas kan kamu switch-switch kan. Satu dekat Jimmy, satu dekat Zoom. Betul. Alright. So kalau tak ada apa-apa soalan, kita tunggu yang grup satu lagi lah, grup yang tak cukup korum tu. Okay, tak apa, nanti saya suruh dia orang pilihan saya macam mana lah. Okay, thank you for your time. So kita tutup kelas kita dengan tasbih kifarah dan suratul walhaswanakallahu wa'amu syadu ala ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. السلام عليكم. السلام عليكم. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Terima kasih. Sama-sama.